بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي يا عليم علمنا من علمك كما ترضى به عنا يا حليم خلقنا بخلق الحلم وحققنا بحقائق العلم اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم يجدك يتيما فاوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فاغنى فاما اليتيم فلا تقهر واما السائل فلا تنحر واما بنعمه ربك فحدث Tidakkah kamu dahulu wahai Muhammad kamu lahir dalam keadaan yatim. Kemudian aku lindungi hidup kamu. Tidakkah kamu dahulu Muhammad kamu lahir dalam keadaan tidak ada jalan yang lurus pada diri kamu kemudian aku tunjukkan jalan lurus dalam hidup kamu. Tidakkah kamu dahulu Muhammad kamu lahir dalam keadaan tidak mempunyai apa-apa harta benda. Kemudian aku senangkan dalam hidup kamu. Fa ammal yatima fala taqhar. Cuma aku ingin pesan pada kamu, pada anak-anak yatim, jangan sekali-kali kamu tengking mereka. Wa amma sa'ila fala tanhar. Pada orang yang minta-minta, jangan sekali-kali kamu herdik mereka. Wa amma bi rabbika fahaddis. Dan setiap nikmat-nikmat ini hendaklah kamu sebut-sebut tanda kamu mensyukuri nikmat Allah. Surah Ad-Duha. Al Yang dihormati pengerusi dan ahli kuasa masjid, imam, pimpinan-pimpinan masyarakat, muslimin dan muslimat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tamanya kita mengaturkan rasa syukur kita kepada Allah. Syukurnya kerana Allah bagi peluang pada kita untuk kita dapat duduk seketika dalam rumah Allah ini. Duduk di antara maghrib dan isyak untuk menjadi tetamu kepada Allah. Mudah-mudahan bila kita dipilih oleh Allah pada malam ini untuk menjadi tetamu kepada Allah pada malam dan saat sebegini, kita juga akan dipilih oleh Allah untuk menjadi tetamu kepada Allah di akhirat nanti sebab para alim ulama sentiasa menyebut bahawa sesiapa yang dia tak pernah menjadi tetamu kepada Allah di dunia ini jangan dia bermimpi untuk dia menjadi tetamu kepada Allah di akhirat nanti alhamdulillah kita dipilih oleh Allah walaupun malam ini malam malam penting juga kepada orang kedah malam di antara bola lawan selangor pula tu kedah lawan selangor bagi setengah-setengah peminat fanatik bola tentulah masing-masing sudah berada pada di padang menunggu saat tendangan bola kali pertama tapi bagi kita Allah bagi peluang pada kita duduk seketika untuk duduk berada dalam rumah Allah ini walaupun boleh jadi hati bagi setengah-setengah orang berada pada bola dah menunggu saat yang disebut dengan pertandingan bola piala akhir akhir piala Malaysia ini sendiri walaupun sekalipun syukurnya kita kita boleh datang dan kita pula datang untuk berbicara tentang satu tajuk yang besar juga jauh lebih besar daripada berbicara tentang bola itu kerana perbicaraan kita ini perbicaraan tentang masa depan kita bagaimana perjalanan hidup kita lepas pada kematian kita satu benda yang penting yang perlu kita sentiasa renung dan renungkan dalam hidup kita ini. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa sebut, orang yang cerdik di kalangan kamu ini bukan orang yang rumah dia besar. Orang yang cerdik di kalangan kamu ini bukan orang yang harta benda dia banyak. Orang yang cerdik di kalangan kita ini bukan orang yang ada title PhD dia ataupun title yang disebut dengan pingat-pingat dan keturunan yang ada pada dia tidak. Tetapi Rasulullah gambarkan orang yang cerdik ini al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang paling cerdik di kalangan kamu siapa yang mempersiapkan diri dia. Dia menyiapkan diri dia untuk saat di mana dia membekalkan diri dia untuk lepas pada dia mati nanti. Menyiapkan diri dia untuk saat dia menghadap depan Allah Dia menyiapkan diri dia untuk bagaimana untuk dia nak dihadapkan di hadapan Allah Dan orang yang paling bodoh di kalangan kamu, kamu tahu siapa? Orang yang manita hawahu Orang yang hidup dia dalam keadaan mengikut hawa nafsunya Dia ikut dia dalam hidup dia Wa tamanna ala Allah Kemudian dia letak angan-angan dia kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sebodoh-bodoh manusia. Yang dia tak bersiap untuk saat dia nak mengadap depan Allah. Dia harap saja kepada Allah. Dia mengharapkan rahmat dan kasih sayang Allah. Tapi dia sendiri tidak bersiap untuk dia nak mengadap depan Allah. Di antara persiapan yang perlu kita ada para hadirin sekian ialah bersiapnya untuk mendekatkan kita pada Allah dan juga menyintai Rasulullah SAW. Ini persiapan yang perlu kita kena semakin lama semakin tambah. Semakin lama semakin tambah pada diri kita ini. Bersiap untuk menyintai dan mengasihi Rasulullah ini satu benda yang besar. Cinta kepada Allah dan mengikut apa yang disebut yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut, "Qul in kuntum Fattabi'uni yuhbibkumullah Katakanlah wahai Muhammad Kalau sekiranya kamu menyintai Allah Kamu diajar supaya ikut segala apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW Yuhbibkumullah Kamu akan dicintai di sisi Allah Mungkin saja kita akan sebut Untuk apa kita mesti menyintai Allah Cinta untuk Allah Dalam hidup kita ini kemudian mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu akui bahawa perjalanan hidup kita ini tidak sekadar untuk di dunia. Tuan-tuan, kita kena mengaku yang kita ni akan berhadapan dengan satu alam yang besar lagi lepas pada ini. Alam yang lebih besar lepas pada ini yang disebut dengan alam barzah. Alam yang jauh lebih besar daripada alam dunia. Alam yang kita kena keseorangan menghadap di hadapan Allah bertemu di hadapan Allah. Lepas pada kita hidup di alam barzah, kita ada lagi hidup lepas pada ini. Hidup kitanya di alam mahsyar yang jauh lebih besar daripada alam barzah itu. Bangun di padang mahsyar, kemudian lepas pada kita hidup di alam mahsyar, kita kena hidup lagi di alam yang terakhir dalam hidup kita yang disebut dengan alam syurga ataupun alam neraka. Nauzubillah min zalik. Kena dihumban ke dalam neraka tak ada nilailah perjalanan hidup kita ni. Oleh kerana tiga alam ni alam yang besar. Alam yang yang jauh lebih besar daripada alam dunia ini. Perlu untuk kita bersiap untuk menuju ke sana. Bersiap untuk menuju kepada alam sana. Lalu Rasulullah gambarkan hidup ini jangan kita fikir lagi tentang kekuatan kita dan kehebatan kita untuk dunia. Orang yang cerdik, dia pandangan dia jauh. Pandangan dia dia nampak pada mahsyar Allah. Dia nampak bagaimana untuk dia nak menghadap di hadapan Allah nanti. Tetapi kalau sekiranya kita tak cerdik, kita akan hidup dalam keadaan kelekaan. Leka ni banyak sebab. Leka dengan dunia, misal contohnya. Leka terhadap apa dia anak pinak, contoh yang mudah. Allah sebut dalam Quran, kalau perhaniskan baca Al-Quran, kita akan jumpa ayat-ayat yang Allah tegur. Jangan kita ni terleka. Jangan kita ni terbuai dalam hidup kita di atas dunia ini. Ramai orang terleka. Terleka dengan apa dia? Harta benda. Ya ayuhalladzina aman. La tulhikum amwalukum. Wala awladukum. An zikrillah. Wahai orang yang beriman pada Allah. Janganlah kamu dilekakan dalam hidup kamu dengan harta benda kamu. Harta benda melekakan kita cari harta benda. Berapa ramai di kalangan kita, turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap, sampai malam baru sampai dekat rumah. Kalau kita tanya pada dia, kamu kejar apa? Kejar harta, Ustaz, dia jawab. Kejar harta. Allah suruh kita cari harta ke hidup ini. Kalau kita tanya lagi, Allah suruh kita kejar harta ke hidup atas dunia ini. Kita tanya, kamu kaya ke? Dengan harta yang banyak yang kamu miliki itu. Bahkan kita tanya bila kamu mati kamu bawa ke harta tersebut untuk kamu nak dihadapkan di hadapan Allah. Tak bawa. Habis itu yang kamu kejar untuk apa dia? Yang kita kejar dalam hidup kita, kejar untuk apa dia? Kejar yang namakan dengan harta benda. Sampai tahu-tahu mati dalam keadaan tak boleh baca Quran. Kejar harta benda, tahu-tahu mati dalam keadaan tak tutup aurat. Kejar harta benda, tahu-tahu sampai saat kita menghadap depan Allah dalam keadaan kita tak cukup pun kelengkapan diri kita untuk menghadap di hadapan Allah tidakkah dianggap sebodoh-bodoh manusia orang yang tak cerdik langsung kamu sepatutnya bila kamu menjadi seorang muslim kamu mesti menjadi muslim yang cerdik muslim yang bagaimana muslim yang berfikiran panjang jauh tak lebih lebih cerdik daripada orang kafir yang sedang merebut terhadap dunia. Tetapi kamu orang mukmin, kamu nampak bagaimana nilai akhirat yang besar. Sehingga kan berapa ramai orang yang dilekakan dengan harta benda ini. Allah sebut tentang harta benda jadi leka. Apa lagi yang melekakan kamu? Anak pinak kamu. Wala auladukum. Anak-anak melekakan dalam hidup. Allah sebut tentang anak-anak. Al-mal wal banun zinatul hayat dunya wal baqiyatus salihat. Allah sebut benda demikian. Al-mal wal banun, harta benda dan anak pinak. Dua benda ni yang zinatul hayatid dunia. Satu perhiasan untuk kamu hidup di dunia. Orang tanya pada dia, kamu kamu tak baca Quran ke? Tak baca. Habis tu macam mana? Tak apa nanti nanti meninggal dunia nanti anak-anak tolong bacalah dia sebut. Anak-anak tolong baca. Yang dia sendiri tak boleh baca Quran. Kalau orang tanya pada dia, kamu tak boleh baca Quran? Tak boleh. Habis itu kalau kamu mati nanti macam mana? Tak apa, nanti orang tolong baca lah, dia sebut. Orang lain tolong baca. Kamu lekakan dalam hidup. Sampai hidup tak boleh nak baca Quran. Tu contoh baca Quran baru. Tak banyak lagi benda yang lain. Apatah lagi kalau sekiranya kita mati, tiba-tiba kita masuk dalam kubur, mereka tanya terus, Man rajul. Siapa lelaki ini dalam hati kamu? Siapa lelaki ini dalam hati kamu? Lepas pada tanya ma rabbuka, ditanya terus soalan wa ma nabiyuka. Siapa nabi kamu dalam hidup kamu? Nak jawab nabi ni, Rasulullah cerita dah ramai tak boleh jawab. Ramai tak boleh jawab tentang nabi. Man hadzal rajul? Siapa lelaki ini dalam hidup kamu? Tak boleh jawab. Kenapa kita tak boleh jawab? Kerana kita tak pernah kenal pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak pernah pun belajar menyintai Rasulullah. Tak pernah pun dalam hidup kita ni untuk kita mendampingi Rasulullah. Tak pernah pun pada diri kita ni mencuba untuk merapatkan diri dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berusaha untuk merapatkan diri dengan orang-orang kenamaan. Kita cuba untuk mengenali orang-orang tertentu dalam hidup kita. Tetapi untuk kita nak hidup dengan Rasulullah, tak ada pun Rasulullah dalam hidup kita. Kita tak payah cerita banyak. Cuba bayangkan laukana bainan al-habib. Lah Kalaulah Rasulullah ini datang dalam keluarga kita hari ini. Tuan-tuan gambarkan Rasulullah datang dalam rumah tangga kita. Agak-agak Rasulullah boleh mengaku tak? Inilah rumah tangga yang aku idamkan dan aku inginkan di kalangan umat aku. Kalau Rasulullah datang ke masjid tuan-tuan malam ni, Masjid At-Taufiqiyah ini. Masjid At-Taufiq ini. Agak-agak at Rasulullah senyum ke Rasulullah menangis melihat gambaran seramai ini je penduduk air air hit, air merah ni seramai ini je penduduk yang ada Rasulullah senyum ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nangis es agak agaknya kalau kita gambarkan Rasulullah datang ke Kulim ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok kawasan perbandaran Kulim ini Rasulullah kata inilah gambaran Madinatul Munawwarah di kalangan kita gambaran yang aku sedang bina sebelum daripada ini Rasulullah senyum ke Rasulullah menangis agak-agak kalau kita menghadap depan Allah masuk je dalam kubur waktu mana kita masuk dalam kubur nanti kita boleh jamin tak Rasulullah akan mengenali kita ataupun kita mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para hadirin Rasulullah ini menjadi besar dalam hidup kita ni kerana oleh kerana kita terlampau banyak sangat sekarang orang terlampau menyintai dunia dunia ini terlampau menebal dalam jiwa kita ini semakin bertambah semakin bertambah dalam diri kita sehingga kan orang tak terfikir lagi tentang saat bagaimana dia nak menghadap depan Allah. Tak terfikir bagaimana dia akan bangun di padang mahsyar nanti. Tak ada dalam jadual hidup kita ni bagaimana untuk kita nak berjalan di padang mahsyar, kita nak cari siapa dia. Kalau kita bangun di akhirat nanti, kita nak buat macam mana untuk kita nak dekat dengan Rasulullah? Pernahkah kita seorang-seorang kita duduk dalam hidup kita seorang-seorang ini kita mula membayangkan masuk saja dalam kubur apabila tunjuk saja wajah Rasulullah kita tersenyum terus kita sebut hadza nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita boleh jawab terus ini nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernahkah dalam hidup kita ni kita boleh jawab demikian kenapa kita boleh jawab kerana kita hidup dengan Rasulullah di dunia kita hidup dengan Rasulullah di dunia dalam kubur pun kita akan kena Rasulullah. Kita dah berapa kali dah dalam hidup kita termimpi-mimpikan Rasulullah. Dalam hidup kita ni berapa puluh ribu kali beratus berjuta kali di bibir kita ini kita sentiasa berselawat dan berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hidup kita ni kita sentiasa buat sesuatu yang Rasulullah Rasulullah lakukan saja. Manakala Rasulullah tak lakukan, kita tak akan lakukan. Kenapa dia? Kerana aku sedang hidup dengan Rasulullah. Walaupun Rasulullah dah meninggalkan kita sejarah lebih kurang 1500 tahun. Tetapi Rasulullah itu dekat dalam hati kita. Dekat dalam hati kita ni, punca apa dia? Punca kita cuba untuk mendampingi. Punca kerana kita yakin yang kita ni akan bangun di pada mahsyar nanti. Bangun di pada mahsyar, kita tak akan cari orang lain kecuali kita akan cari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak tuan-tuan, kalau tuan-tuan bangun, baik tuan-tuan baik saya, bangun di pada mahsyar nanti, agak-agak Rasulullah panggil tak nama kita. Agak-agak Rasulullah akan panggil tak dengan dengan amalan yang kita buat ni, Rasulullah akan panggil Ahmad Dasuki, jom mari datang dekat kerana kamu memang dekat dengan aku di atas dunia dah. Boleh tak kita bersimpuh di sisi Rasulullah? Boleh tak kita mencium jari jemari Rasulullah? Kita akan tanya, kenapa Ustaz? Kenapa penting sangat Rasulullah dalam hidup kita? Sampai peringkat demikian. Kalau kita baca dalam dalam kitab kita ajar, betapa besarnya Rasulullah ini jauh lebih besar daripada ibu kita. Lebih besar daripada ayah kita. Lebih besar daripada siapa dia? Orang yang isteri kita, anak-anak kita jauh lebih besar. Tapi cuba kita perhati hari ini. Mana besar di antara Rasulullah dengan anak kita. Mana besar Rasulullah dengan pemimpin kita. Hari ini, kalau tuanku datang ke masjid tuan-tuan, seramai inikah yang datang untuk menyambut tuanku? Saya yakin tidak seramai ini. Kalaulah, kalau Rasulullah datang pada malam ini, kita berbicara tentang Rasulullah. Rasulullah setiap waktu datang. Datang, kalau Rasulullah datang, seramai inikah kita akan sambut? Malu kita Malu kita kerana apa dia? Kerana kita tidak sehidup dengan Rasulullah. Maksudnya gambaran apa dia? Kita tidak rapat dengan Rasulullah dan masyarakat tidak mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana dunia itu menebal dalam hidup kita dan sampai peringkat kita sudah tidak lagi merasai bagaimana besarnya Rasulullah. Rasulullah bila hadirnya dalam hidup kita bermusim. Bermusim je zaman kita sekarang. Saat mana berlakunya maulud lebih kurang 12 hari lagi tarikh kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru orang kita kalut nak menyambut kelahiran Rasulullah habis saja maulidir rasul kita pun tak tahu lagi tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitukah yang diajar dalam hidup tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut pada kita 1500 tahun yang lampau Rasulullah kata taraktu fiikum amrain aku tinggalkan pada kamu dua perkara Dua perkara je. Ma in tamassaktum bihima lan tadilluhu abada. Selama mana kamu pegang dua perkara ni, aku yakin kamu tak akan sesat sampai bila-bila. Apa dia dua perkara ni? Yang disebut yang tamanya kitab Allah, yang tama Al-Quran. Yang kedua wasunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan mari kita belajar. Bagaimana sahabat-sahabat menyambut Rasulullah? Sahabat-sahabat yang dia mengerti tentang betapa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya pada pada yang disebut pada zaman dia saja tetapi sahabat-sahabat dia tunjukkan contoh-contoh yang baik. Bagaimana mereka hidup dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Rasulullah berada dalam hati masing-masing. Rasulullah tu menjadi besar sauban misalnya contoh yang mudah. Sauban radhiyallahu anhu di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu mana dia duduk dalam satu majlis ilmu Rasulullah. Dia duduk dalam majlis kuliah Rasulullah ni, dia melihat Rasulullah dengan tenungan yang tajam. Dia tengok wajah Rasulullah tu, dia tenung, tenung sungguh. Macam nampak macam dia nak terkam, nak terkam ada Rasulullah. Waktu mana dia lihatkan keadaan demikian, Rasulullah berhenti. Rasulullah berhenti kuliah. Tengok Sauban ni Beria... nampak macam nak terekam nak terekam Rasulullah ni. Sauban eh, Rasulullah berhenti kuliah. Malak ya Sauban. Rasulullah tanya terus, "Sauban, kenapa dengan kamu ni Sauban? Aku tengok kamu ni lain je daripada yang lain. Orang lain, orang lain dengar juga aku kuliah tapi biasa-biasa saja. Kamu ni macam seolah-olah macam nak terekam terekam pada aku. Apa benda yang berlaku pada kamu ni Sauban?" Sauban kata, "Ya Rasulullah, Dua hari aku tak melihat wajah kamu ya Rasulullah. Aku demam ya Rasulullah. Dua hari aku tak melihat wajah kamu ya Rasulullah. Hari ini hari yang ketiga. Aku datang menggagahkan diri juga untuk melihat wajah kamu ya Rasulullah. Apabila sebut saja begitu, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya, "Kenapa wahai Sauban?" Sauban kata, "Aku lihat wajah kamu ni, aku bimbang Rasulullah. Kalau-kalau aku ni tidak dapat bersama dengan kamu di akhirat Allah Subhanahu wa taala nanti." Aku bimbang kalau-kalau aku boleh bersama dengan kamu di dunia, tetapi apabila sampai di akhirat nanti, aku tak boleh bersama dengan kamu ya Rasulullah. Bagaimana dengan kami di waktu itu ya Rasulullah? Menangis terus sahabat-sahabat yang lain. Tak kala mana dengar sauban bertanya soalan yang demikian. Tak terjangka dalam pemikiran sahabat-sahabat yang lain. Soalan itu yang dikeluarkan oleh Sauban. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, Sauban, Al-Mar'u ma'aman ahabba ilaih sauban seseorang ini dia akan bersama dengan siapa yang disayang di atas dunia ini kalau kamu sayang dengan Rasulullah kamu sayang dengan aku dalam kubur nanti kamu bersama dengan aku bila kamu bangkit daripada mahsyar nanti kamu akan bersama dengan aku sauban kemudian waktu mana kamu di padang mahsyar nanti bersama dengan aku dan kamu dalam syurga nanti bersama dengan aku sahabat yang lain satu peristiwa yang lain sahabat dengar saja begitu hadis ini apabila dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut saja begitu sahabat tersebut gembira mudah-mudahan kita bersama dengan Rasulullah bimbang kalau-kalau tak bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat yang lain ada seorang sahabat lagi anda terlupa namanya dia sentiasa mengikut Rasulullah berjalan dan berjalan mengikut Rasulullah Rasulullah pergi ke mana pun dia ikut satu hari Waktu mana Rasulullah tidur, dia pun baring. Dia baring jauh sikit daripada Rasulullah. Ha, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun daripada tidur, dia sudah bangun bersiap dengan ceret dan kendinya. Dah siap dah. Dengan ceret dan kendi ini, dia tahu Rasulullah nak bangun untuk tahajud. Rasulullah nak bangun untuk salat. Dia pun hulur bekas air tadi, kemudian dituangkan air ini, Rasulullah ambil wuduk. Selesai saja Rasulullah ambil wuduk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang wajah dia. Rasulullah pandang terus wajah sahabat ini. Apabila Rasulullah pandang saja, Rasulullah sebut, "Salni, kamu mintalah dengan aku sekarang." Kamu ni ikut ikut aku ke mana saja aku pergi, kamu ikut kan? Kamu ikut ni, kamu nak apa dia? Kamu nak projek ke? Kamu nak apa dia? Kamu ikut aku ni, mentang-mentang aku dah jadi presiden negara, aku dah ada ada kedudukan dan sebagainya. Kamu nak apa dia? Salni. Minta lah dengan aku, aku nak bagi apa yang kamu minta sekarang. Dia jawab apa dia? Ya Rasulullah, aku nak minta satu je Rasulullah. Satu je Rasulullah. Sebut pada Rasulullah. Rasulullah kata apa dia? An urafiku kafil jannah. Aku ingin bersama dan menemani kamu di dalam syurga nanti ya Rasulullah. Izinkan aku berada di sebelah kamu nanti ya Rasulullah. Rasulullah dengar saja begitu. Rasulullah kata apa dia? Rasulullah kata, tolonglah aku dengan aku membantu kamu untuk kamu menemani aku dalam syurga nanti bi kasratis sujud dengan kamu perbanyakkan sujud kepada Allah. Kamu banyakkan sujud pada Allah, kamu akan bersama dengan aku dalam syurga nanti. Dalam bahasa yang mudahnya, kalau kamu jaga solat, kamu akan bersama dengan aku. Kalau kamu tak jaga solat, maknanya langkah awal untuk kamu meninggalkan aku daripada bersama dengan aku dalam syurga nanti. Sahabat-sahabat mula tercari-cari. Bagaimana untuk mengintai dan menjadikan Rasulullah ini besar. Allah pula mengajar. Bukan mengintai Rasulullah itu menjadikan keutamaan. Allah ajar kepada sahabat-sahabat. Rasulullah ini bukan menjadi gaya. Bukan menjadi matlamat. Tetapi Allah itu mesti jadi gaya. Allah itu mesti matlamat dalam rasa cinta dalam rasa cinta mesti letakkan Allah Allah tu menjadi utama sayang pada Allah Rasulullah melalui Rasulullah yang menyebabkan kita boleh cinta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah ajar cara demikian kamu jangan cinta pada jasa Rasulullah saja. jangan kamu jadi sebahagian orang yang sibuk dengan apa dia orang lain cinta pada jasad Rasulullah berhenti kemudian hilang Allah bukan begitu Allah mesti menjadi keutamaan tetapi Rasulullah, Rasulullah menjadi gharat. Gharat dengan gayah lain. Gharat maksudnya perhentian yang sementara. Sekejap je. Macam kita cinta pada isteri. Cinta kepada mak ayah. Tak sampai kitanya cinta pada mak ayah tak boleh mengatasi dia percinta Rasulullah. Rasulullah mesti jadi utama. Letakkan Rasulullah lebih lebih utama daripada mak ayah. Bertembung di antara mak ayah dengan Rasulullah sebagaimana yang berlaku kepada sahabat-sahabat Rasulullah. Hanzalah misal contohnya. Bagaimana yang berlaku pada sahabat yang lain. Ada seorang sahabat Rasulullah, anak orang yang, yang kaya. Yang Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair di antara orang yang cinta pada Rasulullah, mengatasi cinta pada mak ayah. Mus'ab bin Umair di antara sahabat yang yang kaya. Waktu mana sebelum daripada mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tak kaya dia, dia anak tunggal saja. Anak tunggal. Waktu mana dia berjalan dalam pasar kota Madinah, dalam pasar kota Mekah, orang tak perlu berpaling. Tak perlu berpaling. Tak perlu. Orang tahu dah. Bau untuk bau minyak atar yang dipakai oleh Mus'ab bin Umair ini, sudah orang kenal. Kerana satu-satu minyak atar yang dimiliki oleh orang Arab di waktu itu, ialah Mus'ab bin Umair minyak atar yang paling mahal yang boleh beli hanya Mus'ab bin Umair. Orang kenal. Tapi tatkala mana mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikenal saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengubah rasa cinta pada mak ayah tadi. Mak ayah anak-anak tak ada dah pada diri dia. Meletakkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi utama sedikit dibandingkan dengan mak ayah tadi. Sehingga kan ibu dia kata apa dia? Mus'ab, kalau kamu tak pulang balik kepada agama asal kamu, agama asal kamu saya ibu tak akan bagi Harta yang pernah diwarisi oleh arwah ayah kamu Pada kamu Dia senyum Dia sebut pada ibu dia, Ibu Saya bukan lagi Menginginkan harta Saya tidak lagi merasakan harta itu keutamaan Ibu rasa Ibu boleh memiliki harta itu untuk selama-lamanya Miliklah wahai ibu katanya Mus'ab Saya tidak berkeinginkan lagi harta benda Saya sudah mengenali Rasulullah Saya letakkan Rasulullah Jauh lebih utama daripada ibu Ibu dia terkejut Ibu dia sebut mus'ab Kalau begitu mus'ab Kalau kamu tak pulang juga kepada agama asal Ibu cabar kamu Ibu tak akan makan makanan Dan tak sentuh minuman Ibu tak akan makan dan minum Untuk memastikan kamu kembali-balik pada agama asal Ibu dia tak makan Ibu dia tak minum Selama tiga hari Tiga hari tak makan Terbaring Tak bangun dalam keadaan tak bangun tu, Musa pergi bisik di telinga ibu dia. Ibu, sekiranya ibu memiliki umur ini sebanyak seribu nyawa. Nyawa ibu memiliki seribu nyawa. Hari ini ibu wafat, besok ibu hidup kembali. Kemudian dosa wafat. Kemudian tulat ibu bingkah bangun kembali. Begitulah berselang seli. Semata-mata nak tunggu Musa'ab kembali pada agama asal Musa'ab tak akan kembali lagi pada agama asal Kerana Musa'ab sudah mengenali Rasulullah SAW. Rasulullah menjadi lebih utama daripada ibu dan ayah, daripada anak-anak dan segala-galanya. Sampai pada Rasulullah, Allah ajar, kamu jangan letak Rasulullah saja. Kerana Rasulullah itu gharat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini hanya perhentian sementara. Tetapi kamu kena letak cinta pada Allah. Sayang kamu pada mak ayah kamu. Mak ayah kamu sekadar untuk kamu doakan dia. Tetapi cinta pada Rasulullah, kamu diajar supaya apa dia? Ikut yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanda kamu sedang mencintai Rasulullah, kamu beriman dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sedang kamu sedang mencintai Rasulullah. Kepada Allah, kemuncak kamu kepada Allah, kamu diajar supaya kul in kuntum Allah. Kamu cinta pada Allah, Yuhbib kumullah. Kamu ikut segala apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, kamu akan dicintai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat mula nampak. Mula nampak dalam hidup kita ni, proses kitanya jangan letak lagi bergantung pada manusia. Pergantungan pada manusia sudah tidak ada. Yang besar pergantungan orang yang mencintai ini dia letak Allah yang besar. Kemudian sebelum daripada Allah itulah baru dia letak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini kita cinta pada dia sampai apa dia? Sampai kita beriman dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta pada Nabi sampai tak beriman tak ada manfaat. Ramai kan orang buat majlis cinta Rasul, cinta Rasul. Beria majlis cinta Rasul, tapi subuh pun tak datang semayam berjemaah. Cinta Rasul selawat waktu tersebut, tapi habis majlis selawat tak berselawat-selawat dah dia. Bukan demikian cinta pada rasul kamu kena hidupkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam dalam diri kamu beriman dengan apa yang bawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriman ini sampai peringkat lahirnya sahabat-sahabat yang unggul dalam sejarah umat Islam siapa dia kita buat contoh seorang-seorang Khadijah binti Khuwailid seorang wanita yang tak ada pun waktu mana Rasulullah lahir waktu mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membesar tak wujud pun wanita ini dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tatkala mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 25 tahun, Rasulullah mengenali seorang wanita ini, Khadijah binti Khuwailid dan berkahwin dengan Khadijah. Di saat mana usia dia 40 tahun, Rasulullah usia dalam keadaan yang seusia lebih kurang 25 tahun. Allah wafatkan Khadijah lebih awal dibandingkan dengan Rasulullah. Apabila Allah wafatkan kecintaan Rasulullah tadi membesar dalam hidup Rasulullah pada Khadijah. Rasulullah sentiasa mengulang-ulang nama Khadijah. Sebut bergurau sikit dengan Aisyah, sebut nama Khadijah. Bergurau dia dengan dengan isteri yang lain, nama Khadijah ni terulang dan disebut dan disebut. Apabila sebut saja, Aisyah kata, aku mula jadi cemburu. Cemburu aku pada pada Khadijah ini kecemburuan yang amat sangat. Rasulullah bergurau sikit nama Khadijah. Bergurau sikit nama Khadijah. Rasulullah sebut untungnya kita kalau Khadijah ada. Sonoknya kita kalau Khadijah ada. Bergurau je sebut nama Khadijah. Tersalah sebut nama nama Khadijah. Rasulullah sebut nama Khadijah. Waktu mana dah Khadijah dah tak ada dah. Aisyah kata aku jadi cemburu. Cemburu tak cemburu aku sampai peringkat aku bingkah bangun tinggalkan Rasulullah. Tinggalkan Rasulullah pergi pergi masak dekat dapur. Waktu mana masak kat dapur? Tengah-tengah masak ni Rasulullah datang. Rasulullah tegur Aisyah. Aisyah, kamu buat apa dia Aisyah? Aisyah jawab, masak ya Rasulullah. Kamu masak. Kamu masak tu, banyakkan kuah ya. Kuah-kuah yang banyak tu kita agih-agihkan pada kawan-kawan Khadijah disebut. Rasulullah sebut lagi nama Khadijah. Aisyah kata aku dah lari dah. Tapi nama Khadijah masih lagi disebut nak bagi lagi kuah-kuah yang banyak ini kepada kawan-kawan Khadijah. Akhirnya Aisyah pergi dekat dengan Rasulullah, pegang tangan Rasulullah. Tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Kamu ni kan sejak daripada sebelum daripada ni sibuk menyebut nama orang yang sudah wafat. Nama orang yang hidup ni kenapa tak nak sebut ya Rasulullah? Khadijah, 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 Khadijah. Nama orang hidup ni kenapa tak nak sebut?" Cemburu. Berubah wajah Rasulullah. Rasulullah kata apa dia? Aisyah, kamu cemburu. Kamu cemburu Aisyah. Aisyah tunduk. Tunduk. Dan Aisyah tahu. Aku memang cemburu. Nak sebut bagaimana cemburu. Pada Khadijah ini. Rasulullah, kata, Rasulullah sebut terus. Pada Aisyah. Aisyah, kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Seorang wanita yang beriman kepada Allah di saat tidak ada seorang pun yang beriman pada Allah dialah wanita yang pertama yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kamu tahu siapa khadijah dalam hidup aku seorang wanita yang hartawan dalam keadaan yang dia seorang yang rupawan kemudian dalam keadaan yang dia dia seorang yang berusia berusia usia 40 tahun berkahwin dengan aku tiba-tiba waktu mana dia berumah tangga dengan aku dia telah melahirkan lima orang lagi zuriat daripada keturunan aku Muhammad bin Abdullah ini. Rasulullah ini. Rasulullah kata lima orang dilahirkan lagi. Allahu Akbar. Kharijah usia 40 tahun. Kita bayang ibu kita yang dalam keadaan usia 40 tahun berkahwin dengan seorang seorang nabi yang berusia 25 tahun ini. Jarak tersebut kemudian dalam usia 40 tahun lahir lagi lima orang zuriat daripada itu. Kita kan kalau umur 40 tahun ni cuba sentuh isteri kita. Sentuh isteri kita usia 40 tahun je dia mandang kita. Bang, tak ingat ke kencing manis tu disebut? Abang tak ingat ke darah tinggi tu? Umur 40 tahun dah. Nak sebutnya demikian. Yang yang kita nyah 40 tahun biasanya doktor kata tak boleh dah melahirkan zuriat. Usia 40 tahun ni tak boleh dah katanya doktor. Khadijah melahirkan 5 orang lagi, melahirkan zuriat di Sa'in. Kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut seorang wanita yang kaya kemudian di kalangan keturunan bangsawan di kalangan seorang wanita yang rupawan dia berumah tangga dengan aku saat dia berumah tangga dengan aku kemudian dia mengadap depan Allah dia tidak memiliki apa-apa lagi dalam hidup dia kecuali dia memiliki Allah dan juga Rasul saja wafat dia ni saat mana dia wafat tak ada apa-apa lagi tak ada harta-harta tak ada daripada sekaya-kaya manusia kahwin dengan Rasulullah berubah menjadi manusia yang biasa-biasa dan menjadi dalam keadaan kecintaan pada Rasulullah tadi sanggup korbankan segala-galanya demi mentaati perintah Allah. Tuan-tuan bacakan dalam sejarah yang berlaku pada Kharijah. Waktu mana saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat bagaimana Kharijah yang yang uzur sangat tak boleh bangun nak wafat itu Rasulullah riba kan Khadijah. Letakkan kepala Khadijah atas atas uh, paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usap dahi Khadijah. Khadijah ni dalam keadaan yang sakit tu kejap-kejap pegang tangan Rasulullah. Cium tangan Rasulullah. Berulang kali sebut dia Rasulullah sakit ya Rasulullah. Sakit ya Rasulullah. Sebut sakit ni. Sakit ya Rasulullah. Rasulullah kata sabar Khadijah. Sabar Khadijah. Allah akan berserta dengan kita. Cium tangan Rasulullah mengalir mata waktu mana mengalir mata dalam keadaan mengalir mata ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pujuk ojuk-ojuk cium tangan Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok Khadijah dalam keadaan sakit ni berombak-ombak dada dalam keadaan tak boleh bangun pula lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil bantal Rasulullah letak bawah kepala Khadijah bila letak bawah kepala Khadijah saja Rasulullah bincang bangun Rasulullah pergi ke luar di beranda rumah Rasulullah Rasulullah mula berdiri berdiri saja kemudian di saat Rasulullah berdiri tu mengalir air mata Rasulullah mengalir menangis mengalir air mata Rasulullah tak sampai hati nak mengalir air mata depan seorang isteri apa tak sampai hati nak mengalir air mata depan seorang isteri ni Rasulullah kesat kesa air mata ni tiba-tiba turun malaikat Jibril malaikat Jibril datang malaikat Jibril sebut ya Rasulullah aku dihantar khusus oleh Allah untuk membawa salam yang datang daripada Allah untuk menyampaikan salam pada isteri kamu Khadijah. Allah kirim salam pada isteri kamu Khadijah. Sebuah Allah kirim salam kemuncak dalam hidup. Kita ni kan kalau Allah kirim salam tak adalah kemuncak hidup. Orang kita kalau tuanku kirim salam pun rasa lain lah. Orang kita tuanku kirim salam balik jalan mengangkang tiga hari tiga malam tak mengenai Nak sebutnya suka ni. Ini kan Allah kirim salam. Semua Allah kirim salam masuk riba balik Khadijah Waktu mana riba Khadijah tu? Usak. Peluh-peluh yang mengel yang berpeluh di atas dair ni sambil usak tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisik dengan Khadijah Ya Khadijah Allahu yukri'uki salam. Wahai Khadijah Allah kirim salam pada kamu. Sebut Allah kirim salam ni bingkah bangun Khadijah Bangun Khadijah ni tolak dada. Bingkar bangun ni. Angkat tangan dua-dua belah. Sebut terus. Allahumma antas salam. Wa salam. Wa ilaika ya'udus salam. Fahayna rabbana bis salam. Wa adkhilna aljannata darus salam. Tabarak rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, kamulah pemilik sejahtera, Ya Allah. Daripada kamu datang sejahtera, Ya Allah. Wa ilaika ya'udus salam dan pada kamu aku kembali balik sejahtera ini ya Allah. Fa hayna rabbana bisalam. Hidupkanlah aku dalam keadaan kesejahteraan ya Allah. Wa adkhilnal jannata darussalam. Masukkanlah aku ke dalam syurga darussalam. Tabarak rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Sebut-sebut saja begitu, pegang rebah balik, pegang tangan Rasulullah. Cium tangan Rasulullah. Cium berulang kali cium tangan Rasulullah sebut ada Rasulullah. Ya Rasulullah saat aku menghadap depan Allah semakin hampir ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kala mana kamu baru Islam nanti ya Rasulullah, tiba-tiba tak ada lagi orang yang bersama dengan kamu. Menyokong kamu, memberi kekuatan pada kamu. Kamu tolong kenang nama aku Khadijah binti Khuwailid, tetap bersama dengan kamu ya Rasulullah. Sebut saja demikian. Ya Rasulullah, kala mana suatu hari nanti kamu bawa Islam, tak ada apa lagi harta yang kamu miliki. Kamu tak ada apa-apa lagi Rasulullah. Kamu tolong datang ke kuburan aku ya Rasulullah. Kamu gali kubur aku nanti ya Rasulullah. Kamu ambil tulang-tulang aku nanti ya Rasulullah. Kamu bawa tulang-tulang itu ke pasar. Kamu jual tulang-tulang itu. Dan kamu gunakanlah duit-duit itu untuk kerja-kerja Islam ya Rasulullah. Menangis saya saya Rasulullah. Orang yang hampir dengan kewafatan tiba-tiba menyebut tentang perjuangan kita ni kalau kita dekat nak meninggal dunia lah agak-agak boleh sebut demikian orang rumah kita dekat nak meninggal dunia dia pegang tangan kita dia sebut apa dia ingat eh ya bang jangan kahwin lain ya. yang tu je tak kena kahwin nak ingatkan tentang perjuangan kerja-kerja Islam ni kan banyak nak buat yang tu nak buat yang ni kerja-kerja Islam tuan-tuan ingat ke Islam tak memerlukan harta benda ke Islam memerlukan harta benda yang ada pada kita ni digunakan untuk Islam. Khadijah gunakan seteru, seteru, dalam dalam kerja-kerja Islam sehingga tak mempunyai apa-apa lagi yang dimiliki. Kita ni kalau kita meninggal dunia, jenuh kita nak jawab depan Allah. Banyak benda yang kita kena jawab tentang harta kita. Kenapa dia? Perjuangan kita. Harta kita, cuba kita bayang. Tiap-tiap minggu tiap-tiap minggu tabung derma yang lalu tiap-tiap Jumaat ni, berapa banyak je kita masuk dalam tabung derma kita bayar pada bil Astro tu berapa banyak? Bayar bil Astro, orang yang ada Astro, kalau dia bayar bil tiap-tiap bulan RM132 tiap-tiap bulan, tiba-tiba dia tak derma sebanyak sama juga di masjid RM132, jenuh dia nak menjawab depan Allah nanti. Dia nak jawab apa dia depan Allah? Siapa-siapa yang ada Astro malam ni baik jual lah senang cerita. Nak sebutnya jenuh kita nak jawab depan Allah nanti. Yang kita boleh untuk dunia untuk akhirat, untuk akhirat. Bekalan kita untuk akhirat. Banyak mana yang telah kita sumbangkan harta benda untuk agama Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulih wa jihadun fi sabilih. Dan disebut tu'minuna billahi wa rasulih. Kamu beriman pada Allah dan juga Rasul. Kemudian kamu kamu jual harta benda kamu kemudian dengan apa dia Nabi nabillahi wa rasulih bi amwalikum wa anfusikum dengan harta benda kamu dan juga dan juga jiwa raga kamu harta benda kamu ni menjadi nilai dalam agama untuk apa dia kamu korbankan kharijah di antara contoh yang mudah sahabat-sahabat khabbab bin arad sahabat-sahabat apabila dia jadikan rasulullah tu menjadi perjalanan untuk aku sampai di akar Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Contoh-contoh yang banyak. Boleh jadi kita akan tanya Ustaz, macam mana kita nak balikkan Rasulullah dalam hati kita? Kita nak suruh Rasulullah ni ada balik dalam hati kita. Anak nak sebut yang pertama, tolong banyakkan selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat ni kena banyak. Sebanyak mana kena selawat? Sebanyak lebih kurang 70 kali sehari. 70 kali sehari jangan tinggal selawat dan sahabat duduk seorang-seorang je sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ni nak membalikan balik rasulullah nak suruh kita ni hidup dalam keadaan harmoni nak suruh hidup kita dalam keadaan tenang rasulullah mesti ada tak ada rasulullah kelam kabut dalam hidup kita selawat di antara tanda bagaimana kita mengembalikan balik Rasulullah dalam hidup kita dalam jiwa kita jangan tinggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila tanya oleh sahabat-sahabat ya Rasulullah apabila turun ayat Quran inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima sesungguhnya Allah dan juga para malaikat berselawat pada nabi kami wahai orang yang beriman pada Allah selawatlah kamu sebanyak mungkin pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in Nabi kami. Sahabat-sahabat tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, macam mana kami nak berselawat pada kamu ya Rasulullah?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, "Sebut begini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Ini selawat yang sempurna kalau kita nak sebut sikit enselawat-selawat yang yang ringkas sikit Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad dan jangan terhenti kenapa selawat sekali kamu selawat Allah akan sebut nama kamu sebanyak 10 kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dah man salla alayya marrah sallallahu alaihi ashara siapa-siapa yang berselawat pada aku sekali maka Allah akan berselawat pada diri dia sebanyak 10 kali tak bangga ke tuan-tuan Nama kita disebut oleh Allah Kita ni kan Nama kita disebut dalam radio pun orang kita rasa bangga Dalam radio pun rasa bangga Orang kita ni disebut nama dia dalam pasar raya pun dia rasa bangga Nama disebut dalam pasar raya Oh bangga dah dia Tu pun anak hilang Sebab anak hilang je sebut nama dia Nak sebut ni, nak, ni anak siapa ni Anak sekian-sekian sebut nama dia Oh seronok dah dia nak sebut gambaran seronok nama disebut dalam radio seronok ini yang sebut nama kita ni siapa dia Allah macam mana nak suruh nama kita disebut di sisi Allah kita selawat pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama yang kedua dalam hidup kita ni kena belajar syamail Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kena belajar peng... siapa dia Nabi Muhammad ini kena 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 belajar bila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lahir sampai Rasulullah wafat kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kena belajar jangan belajar sejarah hang tuah saja jangan jangan belajar sejarah orang-orang tertentu saja Nabi Muhammad tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkawan dengan siapa kita tak boleh jawab Rasulullah nama nama kuda Rasulullah nama apa dia tak boleh jawab tak boleh nak jawab tentang Rasulullah peribadi Rasulullah bagaimana rambut Rasulullah macam mana kehidupan Rasulullah bagaimana tak boleh jawab Maknanya apa dia? Kamu tak kenal pun Rasulullah. Nak nak hadirkan Rasulullah dalam jiwa kita bagaimana? Selawat dah lah tak ada. Selawat ni, para alim ulama' kata, siapa-siapa yang berselawat lebih pada 70 ribu kali sehari. Sebelum dia tidur, dia berselawat pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia akan dihadiri Rasulullah dalam mimpinya. Tapi kita ni 70 ribu kali ni payahlah. Dalam dalam waktu mana nak tidur, selawat dia. 70 ribu kali Sarawak, Sarawak Betul-betul rasa rindu cinta kepada Rasulullah Mimpi berjumpa dengan Rasulullah Mimpi berjumpa dengan Rasulullah Rasulullah sebut Siapa yang bermimpi berjumpa dengan aku Man ra'ani fil manam faqad ra'ani Siapa yang mimpi berjumpa dengan aku Dia sedang berjumpa dengan aku Kata Rasulullah Kerana syaitan tak boleh menyamar Menjadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Menyamar menjadi Rasulullah Hancur Hancur syaitan tersebut Hadis-hadis yang cerita jelas Benda demikian Jangan pula kata kata tentu ke Rasulullah. Kerana kamu tak belajar, kamu tanya soalan demikian. Kalau orang yang belajar betul-betul, dia mimpi apabila sebut ana Rasulullah. Saya Rasulullah ataupun disebut sayalah ataupun disebut tu Rasulullah. Nampak jelah peribadi Rasulullah dan sebagainya. Itu memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana syaitan tak boleh menyamar menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ni dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan benda demikian. Yang kedua ni kena belajar Rasulullah. Yang ketiga, hidupkan kembali sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidupkan balik sunnah Rasulullah. Sunnah Rasulullah dalam pada diri kita. Sunnah Rasulullah ni apa dia? Bagi salam, jumpa sesama orang Islam ni kena bagi salam. Bagi salam ni sunnah Rasulullah. Masuk bilik bagi salam. Masuk rumah bagi salam. Bagi salam ni berbudaya. Ni di antara contoh sunnah diri. Sunnah diri ni bagi salam. Orang Melayu kita ni memang payah nak bagi salam. Nak bagi salam sama-sama kita payah. Allah tak jadi tak jadi kebiasaan. Kalau orang bagi salam assalamualaikum, kita memandang atas bawah atas bawah. Anak-anak kita tanya siapa bah? Entah silap orang kot dia sebut. Dia nak jawab salam tu tak nak. Jawab dulu salam. Budaya orang Arab alhamdulillah. Orang Arab budaya dia bagi salam ni biasa. Assalamualaikum. Salam ni Assalamualaikum Salam je Assalamualaikum Assalamualaikum Kita cuba perhati kita salam dengan orang Ada mulut kita nak sebut Assalamualaikum Kita hulur tangan tu Tak, tak bagi salam lagi Tangan je bersalam Tangan je bersalam Mulut tak sebut pun Assalamualaikum Tak ada pun Patutnya hulur tangan sebut Assalamualaikum Ni tanda perdamaian Di antara orang Islam Salam ni perdamaian Susah kita bagi salam Orang Arab budaya dia naik naik bas bagi salam naik teksi bagi salam masuk lift bagi salam Anak belajar kat Mesir dulu waktu mana belajar kat Mesir naik naik teksi bagi salam tak bagi salam di halau barah disebut berambus kamu dia sebut berambus kamu aku tak nak duit kamu aku nak salam kamu salam dulu disebut kita pun sebut assalamualaikum ha, baru naik disebut. baru naik naik tu kita nak turun kita sebut assalamualaikum ha, turun lah dia kata turun, tak payah bayar-bayar lah. Dia sebut. Kenapa? Aku dah dapat salam daripada kamu. Sukanya dia. Tempat kita ni, di, di Mesir, naik bas, bas yang padat tu, padat tu, seorang je bagi salam. Assalamualaikum. Satu bas jawab salam. Waalaikumsalam. Jawab salam. Cuba tempat kita ni naik bas bagi salam juga. Satu bas mandam muka kita tak boleh. Satu bah mandam muka kita. Tu tu minta derma, tu minta derma. Kerana orang minta derma je bagi salam tempat kita. Ni sunnah Rasulullah dalam pada diri. Sunnah Rasulullah dalam keluarga. Sunnah Rasulullah dalam keluarga. Kembalikan balik. Hari ni tak ada kan sunnah kita dalam keluarga. Sunnah Rasulullah kita tanya. Apa dia sunnah Rasulullah dalam keluarga? Makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Waktu mana makan Rasulullah tak pernah makan seorang-seorang. Rasulullah mesti makan bersama dengan sahabat, dengan keluarga. Dengan tangan yang banyak. Rasulullah pesan demikian. Makan, jangan makan seorang-seorang. Makan dengan ramai-ramai. Kerana keberkatan itu datang daripada tangan yang banyak. Rasulullah nak makan saja. Rasulullah ambil makanan. Rasulullah suap. Kemula anak menantu dia seorang-seorang. Setiap kali mana nak makan, Rasulullah ambil makanan. Rasulullah suap. Suap, suap. Kemula anak-anak dan menantu dia seorang-seorang. Masing-masing buka mulut telan makanan yang telah dikunyah makanan yang disuap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isteri Rasulullah Aisyah Rasulullah Rasulullah ambil makanan Rasulullah kunyah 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 siap dia kunyah makanan Rasulullah panggil Aisyah ta'ali Aisyah datang dekat sikit Aisyah Aisyah datang dekat dengan Rasulullah Rasulullah kata iftah hammik buka bibir kamu wahai Aisyah Aisyah pun buka bibir dia Rasulullah ludah dalam mulut Aisyah Aisyah telan makanan yang telah dikunyah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuba try kita buat malam ni nak tengok. Balik malam ni para hadirin kunyah juga makanan. Panggil orang rumah, mari bang, mari mari. Mari mari. Kita baru belajar je sunnah Rasulullah tadi. Rasanya orang rumah kita angkat tangan dua belah tak kena kan. Taubat bang, taubat, taubat. Tak selera langsung misur. Dah lah gigi tak gosok dia rokok pula tu sebut. Hilang terus sunnah Rasulullah. Tak adanya sunnah Rasulullah. Hilang sunnah Rasulullah ni lah keluarga kita jadi hambar. Ini kosong kita. Hidup. Macam mana kita nak hidup dengan keadaan yang penuh keberkatan kalau tidak ada jalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kita hidup ni tiru-tiru orang je banyak. Tiru orang je. Macam mana nak bahagiakan keluarga dulu kan? Kecoh tempat itu. Nak bahagiakan keluarga buat macam ni. Buat peluk suami 10 kali sehari. Nak bahagiakan keluarga, macam mana nak bahagiakan keluarga? Kita apa dia? Kita buat cakaran harimau urutan labah-labah dia panggil Nak nak bahagiakan keluarga, berlari macam-macam gaya mereka buat. Sunnah Rasulullah tak ada pun. Nak bahagia apa dia kalau Rasulullah tak ada dalam rumah tangga kita? Rumah tangga kita ni, kalau tak ada Rasulullah, macam mana kita nak suruh dapat benda-benda yang demikian? Sunnah Rasulullah kena ada Dan dalam hidup kita ni Sunnah apa dia? Membaca Al-Quran bersama Dan anak nak pesan sangatlah. lah Baca Quran ni Biar isteri kita ni boleh khatam Quran depan kita Seorang suami Jangan mati Dan dah jangan bagi mati Lagi mana tak khatam Quran depan kita Jangan bagi mati Mati je isteri kita Ataupun suami tak khat saling khatam-khatam depan masing-masing ni sendiri Meninggal dunia, tak lepas kita nak jawab depan Allah. Tak lepas kita. Isteri kita dah awal kita di akhirat nanti. Masuk dalam kubur, saya ya Allah tak khatam khatam Quran. Kenapa tak khatam Quran? Kamu tak, tak boleh, tak pernah khatam pun di depan suami ya Allah. Memanglah hantaran kahwin tu Quran disebut. Tapi, baca Quran pun tak pernah. Jangan tuan-tuan. Anak -tuan. sebut banyak kali. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak boleh baca Quran, Malam ni tuan-tuan menangis terus. Menangis terus sebelum tuan-tuan menangis dalam kubur nanti. Menangis di atas dunia jauh lebih bernilai daripada menangis dalam kubur nanti. Menangis sekarang bagi tahu kepada Allah tak boleh baca ya Allah tak boleh baca. WhatsApp boleh baca ya Allah WhatsApp. SMS boleh baca ya Allah. Facebook boleh baca tapi Quran tak boleh baca ya Allah. Biar kita menangis sekarang. Jangan kita menangis dalam kubur. Tak boleh baca tuan-tuan tak boleh baca Quran. Tuan-tuan jangan mati tuan-tuan yang mati kalau tuan-tuan mati tuan-tuan tak boleh baca Quran tuan-tuan masuk dalam kubur confirm tak lepas menghadap depan Allah tak lepas nak jawab apa dia depan Allah masuk dalam kubur je mereka tanya terus Quran boleh baca Quran Quran bro bro boleh baca bro bro mereka tanya je boleh baca tak boleh baca kamu buat apa dia atas dunia? kamu buat apa dia tadi ni umur 30 tahun 40 tahun 50 tahun, 60 tahun tergagak-gagak, gagak-gagak. Tak boleh baca Quran. Kamu buat apa dia? Allah tak boleh. Sibuk ya Allah sibuk. Sibuk apa dia? Sibuk tengok bola ya Allah tengok bola. Sibuk ya Allah sibuk tak sempat nak baca Quran. Sehingga kan tak boleh baca Al-Quran Karim. Dan tuan kena berusaha, mencuba. Kalau dah boleh baca, hafal. Mulai hafal Al-Quran. Sunnah Rasulullah ajar supaya hafal. Surah apa yang perlu kita hafal? Surah yang pertama surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk. Surah yang juzuk yang ke-29 itu. Tak banyak pun. Ayat 30 ayat je surah Al-Mulk. Sebelum tidur, Rasulullah dah pesan dah baca surah Al-Mulk. Siapa-siapa yang tidur, dia baca surah Al-Mulk, kemudian dia tidur, kemudian malam itu dia meninggal dunia, Allah lepaskan dia daripada azab kubur untuknya. Besar tu besar tu. Lepas azab kubur ni besar tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak percaya, cuba, cuba mati tak percaya. Nak sebutnya besarnya. Ni. Nilai baca surah Al-Mul. Baca surah Al-Mul. Kenapa surah? Baca surah Al-Mul dan hampa surah Al-Mul. Kerana surah Al-Mul, surah al munjiah dan surah Al-Mun'iyah dia panggil. Munjiyah, menyelamatkan kamu. Mun'iyah maknanya menghalang kamu daripada azab kubur. 30 ayat dia. Allahu Akbar kita kan tak mengapal orang Melayu kita ni bukan banyak pun hafalan kita ni lah hafalan tu baca ayat Quran tu ayat sama je sejak daripada muda sampai tua ayat yang sama je semayang dengan orang rumah tu sampai waladhalin amin orang rumah boleh agak dah ni inna atayna ni inna atayna kita pun baca inna atayna orang rumah kat belakang tu kata kan dah kata Ayat itulah dulu, kini dan selama-lamanya. Tak berubah-berubah dalam hidup. Maknanya tak hafal. Tolonglah tambah sikit. Surah apa dia? Surah Al-Mulk. Tambah surah Al-Mulk. Dah hafal dah surah Al-Mulk. Ustaz dah ingat dah surah Al-Mulk. Tambah surah yang kedua. Surah yang kedua apa dia? Surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi ni 110 ayat je. 110 ayat je. Tak banyak pun. Kalau kita hafal surah Al-Kahfi, satu ayat satu sampailah ayat seratus ni maknanya satu ayat sehari kita hanya memerlukan lebih kurang seratus hari empat bulan ingat surah Al-Kahfi disiplinkan sikit kenapa surah Al-Kahfi? banyak sebab tuan-tuan baca dah hadis-hadis tentang kelebihan surah Al-Kahfi banyak sangat kelebihan dia kemudian kita kata ustaz saya dah hafal dah surah Al-Kahfi menghidupkan sunnah Rasulullah Kemudian kita dah hafal dah tambah surah yang ketiga. Surah apa dia? Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah tak panjang pun 286 ayat je dia panggil. 286 ayat. Jangan buat terkejut, jangan buat terkejut. Allah 286 ayat je. Surah Al-Baqarah dua juzuk, tak pendek je. 286 ayat ni kalau kita hafal satu ayat sehari, kita hanya memerlukan 286 hari. 186 hari. Tak sampai setahun, kita dah ingat. Kenapa surah Al-Baqarah? Rasulullah sebut, mana-mana rumah yang dibaca surah Al-Baqarah, syaitan tak akan masuk dalam rumah tersebut. Syaitan tak akan berani masuk dalam rumah yang dibaca surah Al-Baqarah. Disebut dalam hadis Rasulullah sebut, mana-mana rumah yang baca surah Al-Baqarah, dia bagai rumah tersebut bagaikan satu gelungan yang cantik yang nampak daripada arah Allah gelung macam dalam belun dalam belun yang jun memancar daripada arash Allah mereka boleh nampak dah rumah yang baca surah Al-Baqarah waktu mana kita meninggal dunia gelungan itu cahaya tadi akan naik bersama dengan ruh kita menghadap depan Allah kemudian turun berada di hujung kepala kita Dan dia akan dia akan berada di had saat mana orang mandikan kita saat mana orang kapankan jasad kita semua diperlihatkan dan di saat mana masuk dalam kubur dia akan masuk berserta dengan tuan tadi rumah yang dibaca surah Al-Baqarah eh tuan-tuan kalau rumah ini baca surah Al-Baqarah syaitan tak masuk dada yang ada surah Al-Baqarah syaitan nak masuk dada kita yang kita hafal surah Al-Baqarah syaitan tak akan masuk syaitan tak berani nak masuk ulama-ulama istimbakkan begitu je oleh mereka apalah Maknanya hidupkan sunnah Rasulullah berlumba dalam rumah tangga kita dengan pasangan hidup kita ni mengapal Quran. Mengapal dan mengapal pada diri kita. Tiga, yang keempat orang yang yang nak menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia duduk dalam majlis-majlis ilmu dengan para alim ulama. Hadirkan dalam majlis ilmu. Tuan-tuan di Kulim ni banyak sangat masjid. Banyak sangat masjid. Dan kuliah tu banyak sangat. Tuan-tuan hadir tuan-tuan. Jangan tuan-tuan meninggal dunia dalam keadaan tuan-tuan tak tahu siapa guru al-Quran tuan-tuan. Tuan-tuan meninggal dunia tak tahu siapa guru tafsir tuan-tuan. Tiap-tiap kita ni kena ada guru kita. Dengan dengan siapa kita menumpang? Ilmu dengan siapa? Tuan-tuan belajar dengan tafsir siapa? Kemudian belajar tauhid dengan siapa? Belajar hadis dengan siapa? Bila kita mati, kita nak pada para alim ulama. Kenapa di para alim ulama? Kerana warasatul anbiya pewaris Nabi. Kita jangan jauh dengan para alim ulama. Duduk dengan mereka belajar. Ya, kita tak nafikan para alim ulama ada kekurangan. Jangan kita anggap macam biasa para alim ulama sama je dengan kita tak. Tapi para alim ulama ada kelebihan dia. Ya Allah bagi pada kelebihan di sudut ilmu tadi. Kita ambil manfaat. Jangan kita hina para para, para alim ulama jangan. Sebahagian di kalangan masyarakat kita hari ini ada yang sebut ulama-ulama pun tak maksum kita boleh hina mereka. Mereka pun bukan maksum pun. Kita kata betul lah. Siapa yang kata alim ulama maksum? Ulama-ulama memang tak maksum pun. Tapi apakah kerana dia tak maksum, layak untuk kita hina mereka? Bila mereka tidak maksum, boleh tak kita hina mereka? Tak boleh. Dalam Islam, apakah kita tunggu orang maksum dahulu datang, baru kita nak berhenti daripada mencaci maki para para, para alim ulama, Sehingga kan kita tak peduli pada para alim ulama bukan demikian sifat kita orang mukmin. Maknanya kita kena hidup dengan dengan yang namakan dengan para alim ulama ini untuk dekat dengan Rasulullah sallallahu wasallam. Dan yang akhir sekali orang yang mencintai Rasulullah nak suruh hadirkan Rasulullah dalam jiwa kita ini ialah kita ziarah Rasulullah sallallahu wasallam. Ziarah bila Rasulullah pergi buat umrah tuan-tuan. Simpan duit sikit ada masa pergi ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buat umrah, kemudian ziarah Rasulullah. Rasulullah kata apa dia? Siapa yang ziarah aku lepas pada wafatnya aku, wajibat syafaati. Wajib dia akan dapat syafaat aku di akhirat Allah Subhanahu wa taala nanti. Ia kita pun samalah. Tuan-tuan yang nak pergi buat umrah dan musim-musim orang buat umrah ni, kita nya jangan tertinggal untuk dapat manfaat sama. Untuk kita nya simpan sikit rezeki yang Allah bagi pada kita Kemudian ada masa kita pergi yang orang belum buat haji buat haji dahulu. Kemudian kalau dah buat haji buat umrah, simpan duit je. Kalau kita tak ada keupayaan, suruh orang lain pergi. Tolonglah pergi sampaikan salam saya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita akan dapat manfaat dengan cara demikian. Anda rasa sekadar inilah. Sejam hanya cakap ini, mudah-mudahan dia akan beroleh manfaat dan dan pertemuan kita bagaimana mengembalikan balik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam jiwa kita, dalam diri kita dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita, ulangkan balik Rasulullah, dalam masyarakat kita bahkan dalam negara kita ini perlu pulang Rasulullah kalau tak ada Rasulullah, kita tak akan berkat lagi bumi kita kita akan menjadi hanyir, sesama kita berkelahi yang tak berkesudahan sesama kita pun, siapa dia? kerana kita tidak ada lagi Rasulullah SAW, menjadi kuduah dalam masyarakat kita dan yang menyebabkan akhirnya kita jauh daripada perjauh semakin jauh di antara satu sama lain. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. Mudah-mudahan Allah kurniakan kebaikan pada pertemuan kita ini dan Allah jadikan kita di kalangan orang yang yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana. Orang yang mendengar kata-kata yang baik dan ikut segala kata-kata yang baik itu dalam kehidupan kita. Terima kasih sekali lagi lah kerana jemputan ini dan kesudian tuan-tuan mendengar sikit Ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kita dipanjangkan lagi umur dan dipertemukan lagi. Ana Kulim ini masjid di Kulim kerap sangat telefon minta ustaz tolong datang dan malam ni pun ramai yang yang tak tahu sahabat-sahabat. Masjid-masjid ramai yang tak tak tahu yang ana ada kat sini kebetulan ana ada kosong sikit. Sepatutnya ada satu jadual di masjid masjid yang lain tapi masjid tersebut batal. Batalkan dia nak tukar tarikh yang lain. Kemudian boleh jadi uh, jadi oleh kerana tu 2 3 hari yang sudah beruasanya sempat untuk diberi tarikh di sininya. Masjid-masjid yang lain lama minta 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 betulan rezeki untuk datang di sini. Tuan-tuan boleh ikuti balik kuliah-kuliah ini setiap petang Kamis ana di, di radio Aikim. Sekarang ni ana cerita tentang bagaimana kita berjalan kepada mahsyar Allah. Kita berada malam tamu berada di alam barzah hari yang kita bagaimana nak lepaskan azab kubur dan bagaimana kita di dalam suasana kubur nanti sedang sekarang ni sedang cerita tentang mengikubur tuan-tuan boleh dengar besok rasanya siaran ulangan pada setiap hari Ahad ulang pada pukul 9 pagi dalam radio IKIM kemudian petang Kamis itu live setiap petang Kamis tu kuliahnya dalam radio IKIM ya, pukul 5.15 petang tuan-tuan boleh ikuti siri-siri ni sampailah dunia kiamat sampailah pada mahsyar nanti kita akan cerita tentang syurga dan neraka dan bagaimana keadaan-keadaan di sana nanti insya-Allah. Terima kasih sekali lagi aku hadza li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan, tadi ada seorang hamba Allah minta ana bawa madu. Memang bawa pun madu. Madu yang biasa ana, ana ulang di mana-mana pun ana bantu sekolah di selatan Thailand, bapa mereka ditembak mati bapa-bapa yang tembak mati orang Islam kita kena tembak tu, ana ambil anak-anak mereka, ana buat sekolah. Ada kalangan anak-anak tersebut, ana bela mereka, ambil anak tersebut, pelihara mereka ni untuk menghafal Quran. Asalnya ada lebih kurang 22 orang pelajar. Tapi sekarang lebih kurang 300 lebih pelajarnya. 300 lebih pelajar ni, ananya buat sekolah, buat sekolah di selatan di Kron Pinang ialah. Kemudian lepas pada tu sekarang ni tiap-tiap tiap-tiap bulan kita kena hantar lebih kurang 40 ribu, 50 ribu sebulan. Tiap-tiap bulan kita hantar nak membiayai mereka. Jadi apa yang nak buatnya ialah nak suruh mereka bela lebah. Lebah tu hasilkan madu. Keluarkan madu. Madu tersebut uh, mereka ambil uh, keluar, mereka letak depan mereka, mereka sujud. Malam-malam mereka bangun tahajud, mereka sujud pada Allah. Lebih kurang tiga jam sujud doa pada Allah. Sujud tu menangis masing-masingnya anak-anak yatim itu. Doa pada Allah, anak ambil madu tersebut, madu tu mereka hantar ke Malaysia, anak guna dalam perubatan Islam, orang yang kena sihir anak kata minum air madu, kemudian ada orang yang kena penyakit kronik-kronik ni, anak kata minum air madu ada yang kena kencing manis teruk dia minum air madu, turun kadar gula dalam darah dia ada yang kena batu karang, anak pernah kena batu karang sekali, minum air madu ni keluar batu karang tersebut kemudian ada yang kena penyakit-penyakit yang teruk-teruk, kemudian dia buat amalan, keluar pulih dengan madu ni sendiri. Betul lah dalam hadis Rasulullah sebut alaikum bil asal. Biasakan hidup kamu dengan makan madu kata Rasulullah. Makan madu ya, bukan bermadu makan madu saja. Ya? Ha ni satu-satunya madu yang kita bawa balik ke rumah, orang rumah senyum je. Berbalik madu satu lagi belakang parang lah jawapan ya, Madu tuan ana bawa lah sikit. Ibu-ibu ambil madu ni, kacau dengan air suam, kemudian masukkan dalam peti ais. Bangun pagi esok, Uh, hidangkan pada keluarga minum air madu yang disejukkan sebab Rasulullah sebut siapa-siapa yang nak rasa air yang dalam syurga Allah di dunia lagi minumlah air madu yang disejukkan kata Rasulullah minum air madu yang disejukkan tuan-tuan minum je tuan-tuan rasa tak tak puas untuk minum dan minum nikmat air madu ni sendiri ni cara Rasulullah ajar demikian ni madu ni ada kat belakang nanti hanyanya bukan sekadar itu saja ada sekolah di bawah anak ni ada lebih kurang 5 buah sekolah lah Sekolah tahfiz Orang wakafkan tanah Anak buat sekolah tahfiz Di Langkawi orang buat sekolah tahfiz juga uh, Orang wakaf tanah Anak buat sekolah tahfiz Kemudian di Sya'alam dan sebagainya Ada lebih kurang 5 buah lah Bawah anak ni ada pelajar-pelajar tahfiz yang kita tangguh Anak-anak miskin dan sebagainya Ada sahabat anak daripada Syria tu Dia hantar minyak-minyak Habatul Saudak disuruh Disuruh anak edarkan lah minyak habatul sauda ni kita baca ayat-ayat ruqyah kemudian kita guna untuk orang kena sihir je kita suruh sembur dalam mulut sembur dalam mulut kemudian mereka telan minum tuan-tuan malam-malam orang lelaki tu utamanya cuba minum minyak habatul sauda ni telan telan je sebelum tidur tu tiga tiga kali kita picik je tiga kali kita picik. mudah-mudahan dia akan betulkan balik kolesterol dan kita jauh daripada kita mati mengejut meninggal dunia dalam keadaan mengejut kemudian kitanya tubuh badan kita ni elok kembali mudah-mudahan demikian dan ana biasa gunakan orang kena sihir ada satu kes bobo ni kena sihir tu dia bawa dengan x-ray uh, dalam betis dia ada paku-paku yang banyak paku-paku yang banyak doktor tak berani nak operate doktor kata apa ni dalam ni dia kata banyak sangat doktor sebut kita pun doktor suruh berjumpa dengan perawat Islam ambil minyak tersebut kita sapu je kemudian kita bagi dia minum, baca ayat ru'iyah kita tepuk-tepuk-tepuk keluar paku-paku tersebut kira-kira paku-paku yang dikeluar ni sebanyak lebih kurang 241 pucuk paku dua-dua belah kaki kaki tersebut kira ada paku tu kita simpan untuk dijadikan bukti nak sebutnya gambaran bagaimana sihir-sihir di kalangan masyarakat Melayu kita ni. orang Melayu kita ni kuat sihir sihir melalui Facebook, sihir melalui WhatsApp akhir-akhir ni sihir macam-macam gaya -macam maknanya jin-jin pun ICT juga zaman kita ni memanfaatkan benda-benda demikian kemudian sihir menyihir di kalangan masing-masing di -masing sini cuba buat amalan lah Rasulullah sebut alaikum bil habbatis sauda biasakan kamu dengan habbatus sauda kalau tuan-tuan nak berhenti saukuk tuan-tuan tekan je minyak tu telan je insyaallah terberhenti saukuk insyaallah ada kes ramai dah polis-polis putrajaya diambil je ditelan kemudian berhenti sa ok Jadi pahit nak isap ok. Kalau tuan-tuan tak nak berhenti jangan telanlah minyak ni senang kita. Tuan-tuan berhenti sendiri nanti tak mendegaya. Mudah-mudahan jadi amalanlah pada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbanaftah bainana wa bain qomini bil wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunamil khasirin. ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اجعلنا مقيم الصلاه ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.